Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Hari ni balik kerja awal sikit dalam pukul 5 sekarang ni. Sempat melawat kat belakang rumah aku ni ada pokok jering pokok ni pokok jering. Ni ada buah dia ataupun orang panggil pokok jengkol. Tapi agak sedih sikit sebab pokok jering yang aku tanam ni dah lama tapi buah dia tak berapa lebat. Dulu tak nak berbuah langsung tapi saya dah buat teknik sunat yang ni. Okay. Jadi saya dah sunat pokok ni supaya dia untuk orang cakap paksa dia berbuah lah kan. Jadi macam video saya yang sebelum ni saya ada tunjuk cara macam mana nak paksa pokok berbuah. Tapi sebenarnya ada lagi satu cara. Selain daripada sunat ni kita boleh letak baja tertentu lah. Ataupun boleh juga guna baja folia. Dan untuk konten hari ni saya nak bagi satu tips, satu tutorial, satu resepi macam mana baja folia, baja apa yang sangat sesuai untuk buat kita punya pokok buah-buahan ni berbuah dengan lebat lah. Okey. Kalau biasanya ada pokok mangga kat rumah, rambutan yang tak nak berbuah lebat kan dengan baja ni kita boleh maksimumkan dia punya potensi untuk berbuah lah. Juga baja ni sesuai juga digunakan untuk pokok-pokok sayur macam sawi, kailan ataupun korang punya pokok kunyit. Iaitu baja apa? Baja FAA. Okey. Pernah dengar tak FAA? Iaitu Fish Amino Acid. Iaitu baja menggunakan ikan dan juga campuran gula merah. Kemudian kita akan perap dia selama beberapa minggu dan kita akan gunakan. Okey, untuk yang mula-mula sekali, untuk buat baja ni, benda yang paling utama sekali adalah ikan. Tapi oleh kerana sekarang ni ikan agak mahal, jadi aku pun dah komplot dengan kawan-kawan aku. Kita nak pergi mancing sekejap. Okey. Nampak? Alright. Kita nak mancing sekejap untuk cari ikan. Lepas tu kita buat baja. Alright. Okey, gang, ikan banyak tapi kecil-kecil. Aku dengar ni bos Muhammad Azroy. Ini YouTuber fishing kita, Area Sabak Benam. Korang boleh follow dia. Aku dah letak kat bawah tu. Alright, jom sambung. Kita cari dalam 5-6 ekor cukup lah. Okey. Dah maghrib, kita pun dah ada hasil. Kita dah ada hasil. Dapat 3 ekor je ni. Alhamdulillah. Cukup lah untuk kita buat baja. Alright. Okey. Alhamdulillah. Jadi petang tadi kita dah mancing. So aku terus buat baja malam ni. Nak buat baja ikan. Tadi petang kita dapat ikan, kita dapat 3 ekor ikan belukang. Jadi hari ni pula malam ni kita nak terus proses baja ikan tu, kita nak perap. Okey, dan aku akan dibantu oleh seorang assistant. Okey, jom. Alright. Geng, ini baju kita. Okey, jadi kita nak buat baja sekarang dan akan dibantu oleh adik aku ni. Okey, tanpa melengahkan masa lagi, aku nak tunjukkan bahan-bahannya. Bahan yang pertama, ikan. Tadi petang aku dah mancing ikan. Itu bahan yang pertama. Dan yang kedua, gula merah. Gula merah, ambil. Okay. Ini gula merah ni sekilo dalam RM5. Dua bahan ni sahaja dah boleh dapat baja power untuk melebatkan buah. Alright, jom kita terus buat. Antara benda-benda yang kita perlukan adalah baldi.
Ni baldi. Okey. Baldi, kemudian kita ada gula merah. Tunjuk gula merah. Okey, yang itu gula merah. Lepas tu kita kena ada bahan kita yang paling utama adalah itu dia. Tunjuk sikit. Ini ikan belukang. Kejap aku nak zoom sikit. Okey. Ini ikan belukang, tadi petang dah mancing, dapatnya 3 ekor je, jadilah kan. Okey, baik. Jadi untuk step yang pertama, baja ni memang mudah sekali. Okey, step yang pertama kita akan masukkan ikan tu dalam baldi. Masukkan dalam baldi. Okey. Okey. Sekarang dah masukkan ikan dalam baldi, kita masukkan pula gula merah. Okey. Gula merah masukkan dalam baldi. Baik, dia punya nisbah dia adalah 1:1 Kalau ikan tu 1 kilo, gula merah dia kena 1 kilo. Tak semua. Tu tak semua, itu 1/2 kilo. Sebab ikan tadi aku dah timbang sebelum potong tu, ikan tu korang kena potong cincang lah. Termasuk dengan tulang, kepala semua. Kejap. Sekejap Okey, masuk. Masuk tulang, kepala semua, korang cincang kau-kau. Lepas tu campur je dengan gula merah. Okey. Tunjuk kat kamera. Nampak? Okey, lepas tu Lagi satu. dah satu je. Sebab ikan tadi tu 1/2 kilo. Jadi gula merah yang kita letak pun 1/2 kilo. Kemudian ambil kayu. Okey. Okey, dah ambil kayu, kita gaul je. Gaul. Gaul sampai dia betul-betul sebati punya. Lagi. Okey, jadi kebaikan baja FAA ni adalah satu, dia membantu melebatkan buah, terutama kepada pokok-pokok buah yang bunga dia selalu gugur lah ya. Okey, dan kemudian sampai kita gaul sampai tak ada lagi yang kering-kering macam tu sampai semuanya sebati dengan ikan. Okey, kemudian dia juga berfungsi untuk menahan penyakit. Pokok akan jadi lebih subur lah. Dia akan merangsang klorofil, yang mana klorofil ni akan memberi reaksi kepada cahaya matahari untuk proses fotosintesis. Seterusnya, bila fotosintesis ni berlaku secara maksimum, daun akan lebih hijau dan subur, dan buah akan lebih berkilat lah ya. Dan saya memang selalu buat baja ni, cuma alamak. Okey geng, sorry, bateri low, so aku tak boleh nak on flash dekat kamera ni. Okey, jadi aku sambung cerita. Okey, salah satu tak apa. Jadi kita dah gaul sampai dah jadi macam ni. Agak nampak tak tu ikan Okey, lepas dah gaul ni, kita buat apa seterusnya? Kita akan tutup dia. So, kena make sure bekas yang korang guna untuk perap ikan ni kena ada penutup. Okey, tutup. Okey, alright. Lepas tutup, dah pun selesai. Okey, alright. Jadi, inilah dia baja FAA kita, iaitu FAA adalah Fish Amino Acid. Okey, jadi ikan apa yang paling sesuai untuk buat FAA ni? Ikan yang paling sesuai adalah ikan laut. Sebenarnya ikan laut lah. Dan cuba cari ikan yang berwarna gelap. Okey, ataupun maybe ikan hitam. Dan ada juga orang guna ikan keli. Sebenarnya ikan keli dia juga antara yang terbaik lah. Yang saya guna sekarang ni adalah ikan belukang. Ikan belukang ni dia spesies macam ikan duri lah. Jadi dia memang antara yang terbaik lah untuk buat fish amino acid ni, sebab ikan ni tinggi kandungan amino acid dia. Okey, jadi banyak orang recommend macam-macam jenis baja. Antaranya adalah baja Yakult dan telur, ataupun baja folia yang kita boleh beli, iaitu baja Easy Grow, betul. Dan ini adalah salah satu baja yang kita boleh buat untuk melebatkan buah, juga sesuai lah untuk pokok-pokok kecil pokok-pokok kecil dan daun-daun hijau yang korang selalu guna. Dan modal dia pun sangatlah murah. Dan macam saya tadi, petang tadi mancing sendiri ikan, tinggal beli gula merah je, RM5 je dah dapat baja. Jadi sekarang ni baja ni kita akan perap selama 3 minggu. Okey, 3 minggu. Kemudian lepas 3 minggu kita akan tapis dan baja tu sedia untuk digunakan. Tapi pastikan anda buka tutup ni, kan sekarang ni bertutup. Buka tutup ni setiap 3 hari sekali. Okey.
Jadi bila buka setiap 3 hari sekali, anda akan perasan, anda semua akan perasan ada macam buih-buih. Jadi jangan risau, sebenarnya buih itu adalah mikrob. Maknanya mikrob dah mula terbentuk. Ya. Jadi buih itu sebenarnya adalah benda bagus. Okey, kalau dah 3 minggu, boleh buka, tapis semua tulang-tulang apa semua, mungkin dia tak kompos, tapis, baja sedia digunakan. Dia punya nisbah gunakan sama seperti baja folia lain, 10 ml air dibancuh dengan 1 liter air. Okey. Kemudian siap disembur kepada keseluruhan pokok, di batang pokok, di tanah, terutama di bawah daun, di mana klorofil pokok tu duduk, ya, di bawah daun. Okey. Jadi itu saja untuk perkongsian hari ini. Dan kalau anda perasan, ini adalah baju kita yang baru. Boleh nampak Wang Jowo. Okey. Dan untuk baju ni saya dah cakap nak ada kontes kan. Okey, jadi kontes dia adalah berapa biji benih sawi yang ada dalam paket ni. Siap. Dan komen berapa jumlah biji sawi. Kalau tak ada yang tepat, saya akan cari yang paling hampir. Anda boleh komen sebanyak 5 komen sahaja. Jadi seorang boleh cuba 5 percubaan. Okey, 5 percubaan, 5 komen untuk satu individu. Okey, jadi saya akan release 5 baju untuk 5 pemenang dan 1 baju untuk top subscriber kita bulan ni. Okey. Jadi apa tunggu lagi? Jangan lupa subscribe, share, like dan komen jika anda suka channel saya. Kita jumpa lagi next video. Alright.